Infrastruktur ditambah baik selepas 20 tahun dan gelombang merah kembali bergema antara paparan dari negeri Kelantan. Langsung bersama Muhammad Azidi Abdullah. Silakan. Baik, terima kasih. Lebih seribu penduduk kampung kota di Dewan Undangan Negeri Salor kini lega apabila projek naik taraf sistem perparitan dan jalan utama akhirnya dilaksanakan selepas lebih dua dekad menanti. Projek dilaksanakan menerusi Kampung Angkat Madani, Ketua Pengarah Jabatan Kerja Raya dengan pembinaan longkang konkrit sepanjang 800 meter bernilai lebih rm ringgit. Saya sebagai Tok Ulu ni banyak-banyak mengucap terima kasih kepada Datuk KP kita. Jadi benda ni memudahkan untuk untuk memudahkan dan untuk meringankan beban rakyat-rakyat kita ni masa-masa banjir lah. Biasa kalau hujan lebat air akan meletak jalan ya dan uh, dia akan mengganggu lalu lintas. Jadi um, ada setengah penduduk tu terpaksa um, mengambil jalan inisiatif menggunakan laluan uh, highway Salo. Highway Salo tu lebih dalam, kalau jalan tidak jam ke dalam setengah jalan. Jadi alhamdulillah hari ini terbukti dengan berlakunya uh, penambah baik ke loker sehingga uh, kata jarak yang agak memuaskan dan keluasan keluar seloket pun agak memuaskan lah untuk Orang mengurangkan kita punya risiko dalam bulan mesti terkujuh ni nanti. Manakala kerja naik taraf jalan pula bakal menyusul dengan peruntukan tambahan 1.7 juta ringgit bagi melengkapkan pembangunan infrastruktur kawasan itu projek tanaman bawang di Kelantan semakin mendapat sambutan usahawan tani apabila terbukti berpotensi menjana pendapatan tinggi dan dikembangkan secara komersial. Projek rintis di Bacok, Pasir Putih dan Jeli menerima maklum balas positif dan sambutan jualan yang menggalakkan. Peserta di Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Telong, Muhammad Fauzi Abu Bakar memaklumkan pernah meraih hasil tuayan hingga 500 kilogram. Bawang ini tidak memiliki air banyak. Tosik lah uh, kurai jadi peratus, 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 uh air Jadi peratus-peratus-peratus sirame tu 25% kelembapan dia uh, Itu kita jual kepada orang oh, kampung. Jadi apa ya ke 10 hiya sekelu Bagai fresh Jadi orang terah tu uh, Not lagi oh, Tapi lah, tak, tak ada lah Tak ada mm. lah muka kita baru buat ni Nah, ha, jadi sambutan daripada masyarakat pun nampak merasa ke. Okay. Jadi hak tu dah excited sangat kali kedua nak buat besar-besar. Di Pasir Putih, Muhammad Sabri Mahmud mengusahakan tanaman bawang secara konvensional di atas tanah di Kampung Gajah Mati. Dia berkata tempoh Mac hingga September sesuai untuk penanaman bawang selepas musim tembikai. Di sebelah Kelantan ini dia mengalami banjir. Lah. Kita dah alami masalah banjir daripada bulan 11 ke bulan 1. Jadi tempoh penanaman sesuai yang dia dalam bulan 3 ke bulan 9 itu mana bersesuai. Selepas pada kita tanam habis tanam tembikai, kita boleh proceed untuk teruskan tanaman bawang. Jadi ada potensi lah untuk uh, atas permukaan tanah pun. dengan pada pada penjagaan juga. Di jeli sekumpulan pelajar Universiti Malaysia Kelantan UMK, mengaplikasikan kaedah plot atas meja sebagai kajian ilmiah dan pengalaman praktikal. Kita berharap, sebab kita daripada badan uh, sebagai pengajar, uh, badan pendidikan di Malaysia, kita mengharapkan supaya pelajar-pelajar uh, kita, graduan-graduan uh, kita boleh memperkasakan uh, sektor pertanian terutama bawang ini. Sebanyak 1.3 juta ringgit diperuntukkan kepada tujuh jajahan dengan TKPM Telong sebagai lokasi terbesar dijangka menghasilkan 108 metrik tan bawang setahun dengan pendapatan mencecah 700 ribu ringgit. Stadium Sultan Muhammad keempat kembali bergema apabila lebih 20,000 penyokong membanjiri venue itu bagi menyaksikan perlawanan amal antara XTRW Travel 2012 dan X Double Travel Kedah semalam. Aksi nostalgik menyaksikan legenda seperti Muhammad Mahmud Gadar, Muhammad Badri Muhammad Razi dan Indra Putra Mahyudin beraksi menggamit semula memori kegemilangan The Red Warriors. Amirul Hafiz Rosli ada putirannya. Kehadiran luar biasa itu membuktikan kerinduan mendalam penyokong terhadap era kegemilangan pasukan Kelantan yang pernah mewarnai pentas Liga Malaysia. Penganjur Muhammad Shukri Fauzi menyifatkan sambutan ini luar jangkaan manakala bekas pemain Zairul Fitri Isha berterima kasih atas sokongan padu yang diterima. Ini saya nak ucap terima kasihlah kepada semua penyokong-penyokong Kelantan yang hadir pada malam ini. Uh, sungguh bersemangat malam ni. Okey lepas tu terima kasih juga kepada media-media uh, kepada kaki tangan kaki tanggir yang mana uh, banyak bertukul umum untuk menjayakan majlis ini. Dia dikatakan kejayaan yang amat besar. Terima kasih kepada semua penyokong-penyokong negeri Kelantan yang masih sayang pada bola sepak Kelantan juga. Uh, kita tengok malam ni luar biasa betul. Sapa penyokong sanggup masuk ke tapi alhamdulillah uh, pihak polis dapat uh, menjaga dengan kawalan yang ketatlah. Bagi penyokong pula, mereka mengakui amat merindui suasana era kegemilangan pasukan Kelantan suatu ketika dahulu. Sejak lama dah kita tak tengok suasana gini ni. Kita macam terimbau kembali lah kenangan dulu. Jadi bila ramai gini orang mari stadium, kita rasa Happy lah, rasa excited pada. Kalau boleh, uh, biar ramah gini ni Dia macam menggamit angin lah. So saya daripada kecil, saya, habis-habis saya ni minat bola. So saya pun terikut-ikut ke. So saya macam, apa ni, apabila kita mari tu, macam suasana tu, tak boleh gambar, tak, kita tak boleh nak gambar ke dengan, apa ni, dengan, apa ni, kita punya semangat ke sekitar 10 ataupun 15 tahun lalu ini suasana yang dirindui oleh rata-rata penyokong pasukan Kelantan apabila melihat sendiri pasukan Kelantan memenangi setiap pertandingan yang berlangsung di sini tak kira pasukan mana pasukan Kelantan pasti akan menerima sorakan lebih 20000 penyokong sekian paparan berita dari Kelantan Malaysia Madani Rakyat di Santoni kembali ke angka super kota media Baik terima kasih Hazidi.